صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأردان. صلوا على النبي يا رسول الله صلوا. Marilah berselawat pada baginda. Sallu ala khairil anam al-Mustafa badri tamam. Sallu alaihi wa sallimu yashfa'lana. InsyaAllah ada sedikit lagi dalam perjuangan lagi. Kita bertemu panglima kita. Ini panglima Yusuf. MasyaAllah Abang Yusuf tak berhenti. Ya Allah, kita boleh tengok sedikit sebanyak, insyaAllah. Nanti